送给拿督斯里安华。我们请拿督斯里到台上来为我们致辞。你不是那个拿督斯里。来，在座的嘉宾们，我们一起在我们桌子上有这一个牌，把它拿起来，我们跟安华一起表示我们全面的支持拿督斯里安华成为第八任的首相。Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih Saudara Morgan Lim dan Christopher Liang atas anjuran menteri-menteri yang hadir. Kewi Laiping Tajai Hao. Saya ucap terima kasih atas kehadiran kawan-kawan dan khususnya kepada Morgan Lim dan Christopher Liang dan kawan-kawan yang anjurkan bersama dengan NGO yang ramai. Saya tahu bekas pengetua sekolah pun ada. Dan ini jamuan yang ramai walaupun makannya agak sederhana. Ada orang tegur saya, dia kata macam mana Anwar banyak sangat jamuan makan. Saya kata macam mana saya mau buat, saya calon. Calon ni orang panggil. Bila panggil dia bagi makan. Bukan saya bayar. Jadi saya datang, saya harap orang faham. Malah saya pergi ke kampung-kampung. Macam tadi saya pergi ke kampung Sungai Nipah, Pelanduk, kampung Pelanduk pun orang jamu. Dia rai kita. Tak adalah meja besar ni, tapi dia besar hati kerana kita datang berjumpa dengan mereka. Jadi saya harap kawan-kawan boleh terima dengan that spirit. Ya. Nama saya Anwar Ibrahim. Saya mau jadi Port Dickson. Saya punya new base dalam politik Malaysia. Dan tujuan kita tahu saya memasuk parlimen. PM Mahathir, Perdana Menteri, dia boleh tentu jaga negara. Kita masuk parlimen, kuatkan parlimen, sokong kerajaan Pakatan Harapan di bawah pimpinan Tun Dr. Mahathir. Itu prinsip kita. Sebab negara ini banyak masalah. Tadi dalam ucapan Saudara Morgan Lim, dia cerita tentang perubahan yang berlaku. Saya ucap terima kasih kepada pemimpin-pemimpin. Tetapi saudara tahu sebab apa kita lihat ada perubahan sekarang? Sebab rakyat bangkit. Melayu, Cina, India, Iban bangkit lawan. Saudara tunjuk, you have the courage, you have the tenacity, you don't want this country to be destroyed. Enough of corruption, enough of racism, enough of injustice. We want a new Malaysia. Dan saya ucap terima kasih kerana rakyat yang buat keputusan. Sekarang kerajaan banyak masalah. Saudara Lim Guan Eng, Menteri Kewangan, terpaksa bayar hutang. Dia Menteri Kewangan, kerja dia bayar hutang. Sebab Weishamo. Apa sebab? Sebab kerajaan dulu banyak yang telah mencuri dan merompak. Apa kerja menteri? Apa kerja menteri? Rompak duit rakyat. Ini menteri dulu, menteri dulu. Ini Salahuddin susah hati ya. Gobin lagi susah hati. Saya di Port Dickson, Gobin Singh Dio, kita bukan panggil Gobin Singh Dio, Gobin Internet.
Sebab itu hari you tahu kan, saya launch itu free tuition online untuk sekolah kebangsaan, sekolah Cina, sekolah Tamil, bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Cina, bahasa Tamil. Semua ini free internet. Tuition anak-anak kita belajar. From standard 1 sehingga form 5 free. Baik. Semua orang kata bagus. Tapi internet Port Dickson setengah kadang 4 bar. Masuk sini sikit 3 bar. Pergi Batang Pinang no bar. Masuk Kampung Belanduk 1 bar. Jadi sebab tu saya pun telefon sama my Port Dickson. Oh, dia kata kami. Okey. Internet macam tapi saya percaya dia kawan saya, dia pejuang. Seperti ayah dia Karpal Singh, my great brother. Saya tak pernah lupa. Ingat kita menang sekarang, tapi jangan lupa jasa orang-orang yang started this struggle because of their courage, because of their tenacity. We finally reap the harvest and the fruits of this major struggle of our friends. Jadi saya tak pernah lupa Gobin. We never and will never forget the great lion of Jelutong, Karpal Singh. Tapi internet Port Dickson jangan lupa. No, I trust him. Ya, saya percaya benda ini. Cuma menteri tak boleh announce lah. Sebab kita buat undang law, peraturan. Respect bersih punya rules, respect election commission. Dan oleh demikian, tak boleh salah guna. Tapi janganlah lebih-lebih sangat. Saya tu hari, Mat Sabu datang. Saya nak cakap dengan dia. Tak ada time, dia mau balik. Jadi saya kata naik motokar. Kalau saya naik kereta dia, kesalah. Dia naik kereta saya pun tak boleh. Sebab protokol tentera di jeneral-jeneral semua tunggu. Jadi saya naik kereta dia saja. Daripada satu tempat ke satu tempat pun dia kata salah. Tak boleh lah. Jadi yang kita tak mau salah guna wang. Bagi projek. Itu kita tak buat. Berapa banyak menteri datang. Termasuk Gobin ada, Salahuddin ada, Zuraidah ada. Berapa menteri ada sini? Timbalan Menteri Mahfuz ada. Saya tak ada peruntukan. Jadi kita cuba our best. Macam dinner ni. Banyak orang kritik. Macam mana dinner? Saya mana pun tahu. Itu tanya Morgan dengan Christopher. Kawan-kawan. Panggil NGO. Bagi makan. Saya ucap terima kasih tuan-tuan. Kamsia. Jadi tuan-tuan makan. Saya cakap, you makan. Hentua betapa. Puyau keci. Jadi saudara, apa tujuan kita, matlamat kita dalam kerajaan sekarang? Kita nak pastikan kerajaan ini bersih. Tetapi lebih daripada itu, kita mau new dawn for Malaysia. Jaga Melayu, jaga Cina, jaga India, jaga Iban Kadazan, dan jaga orang susah dari semua kaum. Sebab kita adalah satu keluarga. Woman tu seiciaran. Ya betul. Kalau orang susah, orang susah. Pagi tadi saya pergi ke Kampung Sungai Nipah, Bukit Pelanduk dengan Anthony Luke, Menteri Pengangkutan, pemimpin DAP. Lepas itu saya pergi ke Kampung Melayu Miskin juga.
Kampung nelayan. Lepas itu saya pergi ke estate Tanah Merah, estate India. Saudara, saya tumpu dulu, ada banyak problem. Orang susah, kita kena tolong. Saya pergi kampung nelayan, Melayu, susah, kita kena tolong. Estate India, miskin, kita kena tolong. Jadi, ini politik baru. Kita mau orang Cina tahu tentang kampung nelayan, kita tahu orang estate pun tahu pasal sungai, kampung Sungai Nipah. So that we have the resources, whatever we can do to help the Malays, the Chinese, the Indians yang perlu pertolongan bersama dengan kawan kita Sabah dan Sarawak. Saudara, ini new approach. Sebab itu kita tidak mau isu perkauman dibangkitkan. Satu perkara lagi, orang tanya untuk Port Dickson, Anwar, you mau jadi ahli parlimen Port Dickson? Saya kata jadi tak jadi, terpulang pada orang Port Dickson. Hari ini saya datang minta tolong pada orang Port Dickson untuk sokong 13 Oktober undi Pakatan Harapan. Tapi kalau orang tanya, buat apa yang mau jadi ahli parlimen Port Dickson? Datuk Daniel ada, kita akan teruskan. Saya percaya kalau kita tumpu fokus structure plan Port Dickson, bincang dengan syarikat-syarikat besar, perhati kepentingan pekerja-pekerja miskin, peniaga-peniaga, perumahan, saya percaya dalam berapa tahun ini kita boleh tingkatkan Port Dickson dan bangunkan Port Dickson sebagai pusat pembangunan dan pelancongan penting di rantau ini. I'm very optimistic because there's huge potential. 2 weeks ago I was in Singapore. Jumpa ada ucapan Perdana Menteri Lee Hsien Loong panggil. Saya jumpa Lee Hsien Loong, dia kata, "Oh, Anwar, you mau pergi Port Dickson?" Kita, "Yes." Dia pun tweet, "Ucap selamat maju jaya Anwar bertanding di Port Dickson." Kemudian dia kata pada saya, masa dia kecil-kecil, Lee Kuan Yew selalu bawa dia orang cuti diam-diam di Port Dickson. Dulu pantai bersih sikitlah. Sebab itu sekarang kita mau kembalikan that special feature of the beautiful Port Dickson, mula dengan bersihkan pantai. Salah satu program yang saya nak buat, of course we have the rules, kita kumpul wang daripada syarikat-syarikat, bersihkan pantai. Lepas tu ada saja orang Port Dickson pergi piknik, bagi kotor itu pantai, kita denda sama dia. Boleh? Tapi sebelum itu, salah satu program saya awal, a big program. We want thousands penduduk Port Dickson, ribuan di pantai, bersihkan tiap sampah di Port Dickson. Boleh? Dalam sebulan saya buat begitu. In 1 month, we all residents of Port Dickson swarm into the, swarm to the beaches. Dan kita collect sampah-sampah seluruh pantai Port Dickson because we want to build Port Dickson as a great destination. You tepuk tangan, you tak datang menjaga. Saya nanti minta Morgan dengan Christopher tulis nama. Those who are present tonight better appear. Baik. Yang lain tu saya tak malu umum. Saya percaya kawan-kawan saya banyak lagi pemimpin-pemimpin nak berucap. Saya ada lagi 2 ke 3 program. Saya cuma nak ucap terima kasih. Report kita punya survey tadi, bagaimana tentang elections? The worry is runsing ialah kerana orang mungkin too confident atau complacent, dia tak keluar mengundi. Saya nak rayu kawan-kawan yang di sini,
bagi tahu anak-anak keluarga yang di luar untuk datang balik mengundi. Ini saya minta tolong kerana saya kalau jadi ahli Parlimen Port Dickson, saya akan usahakan untuk tolong Port Dickson bangkit semula. Tapi sebelum itu, saya minta kawan-kawan keluar mengundi, panggil anak-anak dan keluarga yang di Lembah Kelang, yang di Pasir Gudang, yang di Singapura, tolong balik mengundi kerana terlalu ramai kawan-kawan kita dari Port Dickson yang kerja di luar. Jadi kita ada lagi Tan Kok Wai, semua hero-hero besar semua ada. Minta mereka akan sambung lepas ini. Sekali lagi saya ucap, Kam Siak. Siak-siak. Kewi. Jumpa lagi.